Perkhidmatan penting rambut dan kesihatan sosial, apakah SOP diteruskan, apakah SOP untuk mengelakkan penularan, jarak selamat, langkah pencegahan dan adakah untuk mengelakkan perlibakan di premis berkenaan dan apa adakah saringan dan infeksi yang akan dilakukan di premis? Jadi kalau kita lihat pada isu tersebut, yang penting ialah mengurangkan boleh jangkitan di kalangan komuniti. Jadi virus itu kalau kita boleh kurangkan dalam komuniti, yang mana kita jangka dengan ujuran kita, kalau kita bekerjasama dan semua rakyat Malaysia patuh pada perintah duduk di rumah, mungkin kita boleh kurangkan jangkitan COVID-19 dalam komuniti. Dan apabila COVID-19 telah kurang dalam komuniti, barulah kita boleh lihat bagaimana dengan nasihat Kementerian Kesihatan, sistem ataupun cara sedia ada untuk kita melaksanakan aktiviti-aktiviti mungkin kita kena ubah. Dan juga kita akan memberi nasihat dari masa ke semasa kepada semua peringkat dan juga